Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Mahdi bin Abbas, pensyarah di Jabatan Bahasa dan Komunikasi Universiti Malaysia Terengganu. Bersama-sama dengan anda akan membincangkan topik 2 untuk kursus komunikasi abad ke-21 iaitu komunikasi verbal. Di akhir pembelajaran ini, pelajar seharusnya dapat yang pertama, mengetahui definisi komunikasi verbal, yang kedua, memahami kelebihan dan kelemahan komunikasi verbal. Ketiga, menghuraikan perbezaan komunikasi verbal dengan bukan verbal. Di bawah topik ini, saya akan membincangkan 3 perkara utama iaitu definisi komunikasi verbal, kedua, kelebihan dan juga kelemahan komunikasi verbal, dan ketiga, perbezaan komunikasi verbal dengan bukan verbal. Definisi komunikasi verbal. Komunikasi verbal merupakan proses komunikasi yang berlaku dengan menggunakan tulisan ataupun lisan, yakni oral. Komunikasi verbal menepati peratusan besar penggunaan dalam proses berkomunikasi kerana komunikasi jenis ini dianggap lebih mudah dan berkesan dalam menyampaikan idea, maklumat dan pemikiran. Sebagai sebuah fenomena, komunikasi dipandang sebagai suatu proses interaksi yang dilakukan oleh manusia dengan tujuan untuk saling berkongsi maklumat dan pengalaman. Ketika kita berkomunikasi dengan orang lain, kita mengeluarkan kata-kata untuk mengungkapkan fikiran di samping menunjukkan bahasa tubuh sebagai komunikasi bukan verbal. Apa yang kita katakan kepada orang lain, itulah komunikasi verbal. Dalam komunikasi verbal, bahasa memainkan peranan penting sebagai alat untuk menyampaikan buah fikiran selain daripada kata-kata. Komunikasi verbal juga berlaku melalui media yang bertindak sebagai perantara. Contohnya, individu yang berbual dengan menggunakan telefon ataupun komunikasi verbal menggunakan tulisan seperti surat khabar, gambar, grafik dan sebagainya. Kita beralih kepada subtopik 2 iaitu membincangkan tentang kelebihan dan kelemahan komunikasi verbal. Apakah kelebihan komunikasi verbal? Pertama, dalam komunikasi verbal, darjah kefahaman terhadap mesej lebih tinggi berbanding komunikasi bukan verbal. Ini bergantung pada bahasa yang digunakan ketika proses berkomunikasi berlangsung. Penggunaan bahasa yang sama ditambah dengan dialek-dialek dan juga bahasa setempat, individu yang sedang berkomunikasi itu berada dalam iklim komunikasi yang baik untuk mencapai kefahaman terhadap mesej. Dalam hal ini, individu ini boleh mengulang pertanyaan untuk mengurangkan keraguan pemahaman terhadap mesej. Kedua, komunikasi verbal lebih mudah dan praktis digunakan. Dalam banyak keadaan, kita selesa berkomunikasi secara lisan kerana sifatnya yang dinamis dan lancar. Contohnya, untuk membuat perbincangan dalam kumpulan, menyelesaikan masalah ataupun mengendalikan mesyuarat. Ketiga, sarjana komunikasi meletakkan komunikasi verbal sebagai komunikasi formal yang diungkapkan untuk membicarakan hal-hal penting. Contohnya, untuk merekodkan pengakuan bersumpah, mengendalikan pembicaraan kes di mahkamah ataupun menyelesaikan kuliah dan pengajaran akademik. Jadi, adakah komunikasi verbal tidak ada kelemahan? Tidak. Walau sebagus mana anda berkomunikasi secara verbal, ia tetap ada kelemahan. Antara kelemahan ketara komunikasi verbal ialah yang pertama, terdapat gangguan ketika berkomunikasi. Gangguan boleh terdiri daripada gangguan fizikal seperti bunyi bising persekitaran ketika proses komunikasi berlangsung. Gangguan juga datang dari dalaman iaitu individu yang berkomunikasi. Kegagalan bersuara dengan jelas seperti serak atau pelat ataupun gagal membuat sebutan dengan jelas akan menyukarkan kerja menafsir mesej. Kedua, keterbatasan bahasa menghadkan pengungkapan sesuatu idea. Komunikasi verbal
hampir sepenuhnya bergantung kepada pergunaan bahasa. Namun, bahasa tidak dapat mengungkapkan semua idea di dalam fikiran. Contohnya, kita tercari-cari perkataan yang tepat untuk menyampaikan perasaan sayang kita kepada seseorang. Apabila kita temui, kita rasakan kosakata tersebut tidak cukup untuk mewakili perasaan kita. Akhirnya, kita ucapkan juga perkataan dengan menggunakan perkataan tersebut, walaupun kita sendiri merasakannya hambar. Dalam hal ini, kita tentunya berasa sedikit kecewa. Ketiga, perbezaan bahasa. Perbezaan bahasa merupakan kelemahan ketara dalam komunikasi verbal. Individu yang hadir dengan bahasa yang berbeza sudah tentu gagal untuk mencapai maksud berkomunikasi. Tambahan, terdapat perkataan yang sama tetapi membawa maksud yang berlainan bagi sesetengah tempat. Contohnya, perkataan berahi. Kata berahi bagi masyarakat Terengganu dan Kelantan membawa maksud suka atau gemar. Tetapi kata yang sama jika di Melaka ditafsirkan kepada unsur seksual. Seterusnya saya akan terangkan subtopik 3, iaitu perbezaan antara komunikasi verbal dengan komunikasi bukan verbal. Komunikasi verbal dan komunikasi bukan verbal tidaklah saling bertentangan. Sebaliknya, kedua-duanya saling melengkapi ketika kita berinteraksi atau memberi respon. Baik komunikasi verbal atau komunikasi bukan verbal, masing-masing memiliki karakteristik yang membuatkannya unik. Keunikannya lah itu yang menyebabkan komunikasi verbal dan bukan verbal memiliki beberapa perbezaan. Berikut ialah beberapa perbezaan komunikasi verbal dan komunikasi bukan verbal. Yang pertama, komunikasi verbal memiliki struktur dan aturan-aturan tata bahasa serta menyampaikan mesej dengan lebih jelas. Sementara komunikasi bukan verbal tidak memiliki struktur dan tidak memiliki pola-pola yang khusus. 2. Komunikasi verbal memiliki dan juga mempunyai permulaan dan pengakhiran, manakala komunikasi bukan verbal tidak mempunyai sebarang permulaan dan juga tidak mempunyai pengakhiran kerana ia berlangsung secara terus-menerus tanpa ada gangguan. Ketiga, peluang berlakunya salah faham. Komunikasi verbal memiliki makna yang pasti dapat meminimumkan kesilapan dalam mentafsir mesej. Sementara itu, komunikasi bukan verbal memiliki ribuan ekspresi wajah yang dibuat hanya dengan otot muka. Dalam hal inilah, komunikasi bukan verbal mencipta peluang terjadinya kesilapan dalam mentafsir mesej. Keempat, proses neurofisiologis. Komunikasi verbal ditafsirkan oleh otak kiri yang dapat membantu dalam melakukan analisis, manakala komunikasi bukan verbal dijana oleh otak kanan yang membantu menafsirkan gambar, rajah atau jadual. Kelima, maklum balas. Dalam komunikasi verbal, peluang dan juga ruang memberi maklum balas adalah segera dan pantas. Jadi, isu kesilapan mentafsir mesej adalah kurang. Berbanding dengan komunikasi tidak verbal, ruang mendapat maklum balas tidak selalunya terjadi sebatas komunikasi verbal. Sebab itu, kesilapan mentafsir mesej agak besar dalam komunikasi bukan verbal. 6. Jarak dan ruang. Komunikasi verbal digunakan dalam pelbagai bentuk seperti surat menyurat, telefon dan media-media yang lain. Jarak tidak menjadi masalah dalam komunikasi verbal. Manakala komunikasi tidak verbal tidak boleh berlaku dalam jarak yang terlalu jauh. Individu yang berkomunikasi haruslah bersemuka dan juga hadir secara sedar. Ketujuh, bukti dan dokumentasi. Komunikasi verbal dapat disampaikan secara lantang dan boleh disaksikan secara umum oleh orang lain. Sebab itu, ia boleh didokumentasikan
dan dijadikan bahan bukti, manakala komunikasi bukan verbal tidak dapat didokumentasikan secara sah dan dijadikan bukti secara mudah, melainkan melalui proses tertentu. Ke-8. Tujuan. Tujuan utama komunikasi verbal ialah menyampaikan maklumat dan pengetahuan. Sebab itu, bahasa digunakan sebagai alat dalam berkomunikasi verbal kerana kata-kata amatlah berpengaruh. Komunikasi verbal sangat sesuai untuk membuat pembujukan, perdebatan umum ataupun diskusi kelompok. Komunikasi bukan verbal pula dilihat lebih kepada pembantu komunikasi verbal dalam menguatkan penyampaian sesuatu mesej. Ini kerana komunikasi bukan verbal lebih menggunakan gerak-geri dan ekspresi wajah yang lebih sesuai untuk menggambarkan status emosi. Sebagai kesimpulannya, komunikasi verbal dan komunikasi bukan verbal berjalan seiringan dan saling lengkap melengkapi dalam menyempurnakan proses sebuah komunikasi. Komunikasi yang baik, hasil gabungan dua jenis komunikasi ini adalah aspek penting dalam menentukan keberkesanan proses komunikasi. Sehingga kita jumpa lagi pada sesi yang akan datang. Sekian, terima kasih.